Susulan lima individu dirawat di Hospital Pulau Pinang sejak 27 Disember hingga semalam akibat mengalami simptom lemah dan letih lesu selepas meminum kopi percampuran. Tiada arahan oleh Kementerian Kesihatan untuk menghentikan penjualan kopi terbabit. Bagaimanapun, Timbalan Menterinya Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya menasihatkan orang ramai agar tidak meminum kopi berkenaan sementara menunggu laporan lengkap mengenainya. Kita tak ada arahan untuk stop, tapi kita rakyat dia sendiri akan rakyat sendiri dia faham dia tak akan ambil kopi itu sehingga kita dapat clearance. Mungkin ada orang lain yang tak dadah dalam tu, ya, mungkin tak mungkinlah ni pihak syarikat yang dah lama jual barang ni dia nak letak dadah dia ini menjejaskan bisnes dia. Mungkin orang lain, mungkin kompetitor dia yang letak dadah dalam tu dan menyebabkan masalah yang timbul baru ini. Beliau ditemui selepas melancarkan program Mobile Community Transformation Center di Balik Pulau. Sementara itu, Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Wan Mansur Hamzah ketika dihubungi berkata, kes terbabit telah pun diserahkan kepada pihak polis.